السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة السلام على رسوله الأمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل الأقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Wa la hawla wa la quwata illa billahi al-alil al azim asir wa la Fa inna tasir aku la asir alaika asir Allahumma tamina bil khair Allahumma tamina bil khair Allahumma tamina bil Allah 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 khair Berahmatika ya rahim rahimin amma ba' at. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuan-tuan guru, para asatiza Tuan-tuan dan perempuan dan Allah ta'ala sekalian Alhamdulillah, tamanya kita rafakkan kecukuran Pada Allah subhanahu wa ta'ala Pada malam ini tuan-tuan Pada Uh, kita dah memasuki malam yang ke kalau ikutkan 11 syawal lah pada malam ini bersamaan uh, dengan 22 Mei Alhamdulillah kita kembali bersama-sama dalam Seri kuliah kita tuan-tuan pada malam ini uh, pada malam ini tuan-tuan uh, dan insyaAllah tuan-tuan um, um, boleh cek dulu oh tak dengar suara ni eh? um, Okey kalau tuan-tuan dengar suara saya boleh boleh respon sikit dekat dekat dalam uh, uh ruangan komen tuan-tuan. Kalau -tuan. sekiranya okey. Ya yeah, Ustaz Amri ada bersama-sama dengan kita Ustaz. Boleh boleh komen sikit kalau sekiranya dah dengar suara. Okey. Okey alhamdulillah dengar jelas alhamdulillah. Terima kasih banyak uh, puan Salma Izati. Alhamdulillah um, pada malam ini kita pada malam uh, 10 syawal atau pada malam 11 syawal Alhamdulillah pada 22 Mei um, kita dapat bersama-sama untuk kesekian kali lah setelah kita dalam bulan Ramadan itu kita bersiaran pada siang hari minggu lepas kita off untuk kita sama-sama menyambut Aidilfitri, Aidil Mubarak dan Alhamdulillah pada malam ini kita sekali lagi dapat bersama-sama dalam uh, siri um, Sembang Santai Falak um, dalam buku Muqtasim Falak insyaAllah. Dan tuan-tuan terima kasih banyak kepada bagian Falak dan semua alamat Jabatan Mufti Bismillah atas uh, komitmen dan juga konsisten mereka undang mengadakan program-program kuliah secara atas salihan ini. Ay, terima kasih banyak kepada sahabat-sahabat yang um, bersama-sama dengan kita dan insyaAllah tuan-tuan dan perempuan, tuan-tuan guru yang akan mengikuti um, sembang santai kita lepas ini dalam uh, FB secara rakaman dan tuan-tuan um, pertama-tamanya saya rasa um, bolehlah kalau tak tak terlalu lambat lagi lah untuk saya mengucapkan juga uh, selamat Hari Raya Adil Fitri, Maaf betin kepada semua tuan-tuan dan perempuan sekalian Sahabat-sahabat dekat ataupun jauh, yang sihat ataupun kurang sihat Moga-moga Allah Ta'ala memberikan kesihatan kepada sahabat-sahabat kita yang diuji dengan ketidaksihatan. Dan Alhamdulillah, um, saya juga um, nak minta supaya kita doakanlah keselamatan negara kita dan seluruh dunia insyaAllah untuk Allah Ta'ala selamatkan, lindungi kita daripada wabak COVID-19 ini yang dalam konteks kita di Malaysia ini makin hari semakin teruk dan kami di Ipoh ni dah masuk PKPD dan uh, kita doakan jugalah pada sahabat-sahabat kita yang berada di Palestin uh, di semenanjung Abni di sebelah Gaza itu katanya dah ada um, uh, perjanjian ataupun gejata senjata tapi di sebelah tepi ataupun di sebelah uh, Baitul Maqdis itu nampaknya masih ada lagi uh, siri-siri uh, serangan-serangan ataupun peperangan-peperangan yang berlaku. Kita doakan moga-moga sahabat-sahabat saudara-saudara kita yang berada di Palestin Allah Ta'ala berikan kekuatan kepada mereka untuk terus mempertahankan Betul maqdis mempertahankan ataupun menaikkan syiar Islam uh, mempertahankan maruah Islam insyaallah baik tuan dan puan sekalian um, pada malam ini okey sebelum saya masuk dalam perbincangan kita pada malam ini um, seperti mana yang telah pun diwawarkan oleh para penceramah dan juga tuan-tuan yang komitmen ataupun konsisten mengikuti program-program program falak uh, yang dianjurkan oleh Jabatan Mufti pun NGO-NGO, uh, persatuan-persatuan NGO, NGO, dan sebagainya sudah pasti tahu bahawa insyaAllah pada 26 Mei ni pada hari Rabu sebelah malam eh, uh, insyaAllah bersama um, dengan 15 syawal uh, kita akan uh, dapat melihat salah satu daripada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu SWT Taala uh, iaitu gerhana bulan uh, gerhana bulan dalam konteks kita di Malaysia ni ada dua lah satu uh, bahagian akan dapat gerhana bulan penuh kebanyakannya dan sebahagian lagi akan dapat gerhana bulan separuh. Kalau kami di Perak ni ada dapat dua. Uh, kalau di Ipoh akan dapat gerhana bulan penuh. Uh, kalau di sebelah utara dan ke sebelah barat sikit uh, macam di Taiping, Bagan Serai, di Batu Hilang, Pantai Pasir Panjang sana tu uh, akan uh, melihat fasa uh, bulan fasa gerhana bulan separuh. Eh? baik. Tapi uh, seperti mana yang telah diwawarkanlah. Uh, wawarkanlah oleh penceramah-penceramah kita sebelum ini dan juga dalam info infografik yang telah pun tersebar luas oleh kerana dia berlaku dekat waktu maghrib ataupun ketika waktu maghrib ketika mana fasa muntah itu bulan berada di bawah ufuk ataupun hampir-hampir dekat ufuk ataupun lokasi yang baru nak terbit lah kalau-kalau kontak kita di semenanjung Malaysia ni tapi kalau di Sabah Sarawak tu nampaknya dia punya apa ni, suasana ni lebih baik lah ha, mereka dapat melihat uh, fasa waktu kemuncak gerhana itu. Dan insyaAllah tuan-tuan jangan lupa untuk kita solat sunat gerhana sempena dengan uh, peristiwa uh, gerhana bulan penuh ini boleh kita lakukan secara berjemaah di rumah ataupun di surau kalau sekiranya ada uh, SOP menggunakan. Kalau sekiranya tak mampu tuan-tuan, tuan-tuan boleh laksanakan secara bersendirian. Dan insyaAllah pada 28 Mei pula, uh, kita akan sama-sama uh, dapat memiliki kesempatan bagi kita ukur arah kiblat. Walaupun uh, tajuk pada malam ni tentang arah kiblat tapi mungkin tak sempatlah kita nak bincang tentang istiwa azam ni itu, insyaAllah pada 28 Mei uh, 5.16 petang. Uh, seperti mana biasalah tentang boleh boleh tengok dalam uh, internet, boleh tengok dalam video, dalam Facebook dan sebagainya ada jabatan-jabatan mufti uh, yang akan mewawarkan perkara itu insyaAllah. Baik, Tuan-Tuan. Pada malam ini insyaallah kita akan menyambung kembali perbahasan kita dalam uh, Muhtasarul Mufalah ini dan insyaallah kita masuk pada siri yang ke-14 dalam tajuk yang baru iaitu berkaitan dengan arah kiblat. Berkaitan dengan arah kiblat dan tuan-tuan yang ada buku boleh lihat pada halaman 81. Lihat pada halaman 81 kita masuk dalam tajuk baru iaitu penentuan arah kiblat penentuan arah kiblat. Baik, tuan-tuan masuk masuk dalam bab yang ketiga dah ni insya-Allah tuan-tuan. Hmm, saya rasa dalam penentuan arah kiblat ni mungkin tak tak banyak siri lah. Mungkin tiga ataupun empat siri tengok macam mana. Ha, kalau dia uh, apa ni nak kena hurai panjang uh, mungkin ada empat ataupun 5 lima siri lah uh, kalau sekiranya kita hurai pendek-pendek saja tuan-tuan mungkin tiga ataupun empat siri saja insyaAllah baik jadi um, sebelum kita meneruskan perbincangan kita pada malam ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian uh, seperti biasa kita sandarkan dulu perbincangan kita ini kepada uh, ayat suci al-Quran tuan, tuan yang berkait rapat juga dengan dengan tajuk kita pada malam ini dan juga dalam situasi kita di Baitul Maqdis pada hari ini iaitu firman Allah Subhanahu taala merujuk kepada surah al-Baqarah ayat 144 auzubillahi minasyaitanirrajim قَد نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا فولي وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ سُبْحَانَ اللَّهِ الْعَظِيم انتان ايات ini ada juga saya kami salin balik dalam buku muhtasar ni pada halaman 8 pada halaman Uh, yang kalau tuan-tuan boleh lihat pada halaman 86 eh pada halaman 86 baik di mana Allah Taala berfirman yang bermaksud kerap kali kami melihat engkau wahai Muhammad berulang-ulang menengadah ke langit maka kami benarkan engkau berpaling menghadap kiblat yang engkau sukai oleh itu palingkanlah mukamu ke arah Masjidil Haram tempat letaknya Kaabah dan sesungguhnya orang-orang Yahudi dan Nasrani yang telah diberikan kitab mereka mengetahui bahawa perkara berkiblat ke Kaabah itu adalah perintah yang benar dari Tuhan mereka dan Allah tidak sekali-kali lalai akan apa yang mereka lakukan alhamdulillah tuan kita memukadimahkan perbincangan kita pada malam ini kepada petikan daripada suratul baqarah ayat 144 satu ayat yang saya rasa uh, relevan untuk kita kaitkan uh, dalam perbincangan kita berkaitan dengan kiblat pada malam ini dan juga situasi sahabat-sahabat uh, kita yang berada di Palestin. Uh, ayat ini Allah Taala berfirman uh, a'udzubillah minasyaitanir rajim ayat ni qad nara taqallum uh, biwajhika fis sama. Di mana Nabi Sallallahu uh, Alaihi Wasallam di di dirakamkan uh, melihat menengadah ke langit ketika itu. Dalam Bapak Taksim menyebutkan bagaimana Nabi SAW seolah-olah macam uh, menunggu-nunggu turunnya wahyu daripada, daripada langit. Uh, disebut uh, maknanya seolah-olahnya menggambarkan suasana Nabi SAW terlalu menunggu-nunggu uh, satu perintah ataupun suatu wahyu yang turun. Untuk apa? Supaya Nabi SAW uh, kembali mengadap ke arah uh, Kaabah di mana eh uh, tuan-tuan saya nak kongsikan pada malam ini berdasarkan kepada uh, tafsir yang saya nak kongsikan tuan-tuan tafsir yang cukup baik yang telah diterbitkan oleh pihak JAKIM uh, tafsir pedoman muttaqin yang ini tuan-tuan yang telah disusun oleh al almarhum Dr. Abdul Hayim Abdul Syukur tafsir yang sangat menarik tuan-tuan um, bagaimana um, beliau mencatatkan dalam tafsir ini em um, Sejarah tentang arah kiblat ini ada tiga pandangan ya eh? ada tiga pandangan. tuan-tuan boleh rujuk uh, juga dalam beberapa taksiran lain. Yang pertama uh, iaitu arah kiblat pertama eh, ini ini dalam pandangan yang dikemukakan um, oleh almarhum Dr. Haidar Abdul Syukur dalam taksil pedoman muttaqin ini itu arah kiblat um, yang ini pandangan pertama ya eh? tonton pandangan pertama arah kiblat menghadap ke arah Baitullah dan sekaligus ke arah Baitul Maqdis. Maknanya pada awal-awal di mana baginda Nabi SAW um, bersolat uh, bersama-sama dengan para sahabat Nabi ketika itu. Uh, mereka solat ketika itu dengan menghadap ke arah Baitullah dan juga uh, ke arah Baitul Maqdis. Macam mana ini berlaku? Kerana Nabi SAW duduk uh, ataupun solat uh, di sudut Kaabah itu. Yang sudut Kaabah itu di antara Hajarul Aswad dan juga Rukun ataupun Rukun Yamani dan ketika itu tuan-tuan arah yang dihadap itu adalah arah yang samalah mana Nabi SAW menghadap ke arah Kaabah yang berada di hadapan Nabi dalam masa yang sama juga menghadap ke arah Baitul Maqdis uh, dan menghadap ke arah Baitul Maqdis setelah Nabi SAW berhijrah ke ke Madinah, barulah ketika itu um, perintah untuk menghadap ke arah Baitul Maqdis itu secara uh, secara, orang um, kata apa, total uh, setelah mutlak ketika itu dan Nabi, Nabi SAW berada di Madinah maka ketika itu Nabi SAW diarah untuk menghadap ke arah Baitul Maqlis dan kemudian bila turunnya ayat ini barulah Nabi SAW pusing balik ke arah ke arah Kaabah. Itu pandangan yang pertama. Pandangan yang kedua dalam taksi ini menunjukkan bahawa kewajipan solat um, ketika mana mula-mula difardukan itu kiblat itu menghadap ke arah Kaabah. Uh, ini menghadap ke arah Kaabah. Ini pandangan yang kedua. Iaitu Nabi SAW ketika mana mula-mula uh, solat, uh, maka Nabi SAW solat ke arah Kaabah terlebih dahulu. Dan setelah Nabi SAW berhijrah ke Madinah, barulah Nabi SAW juga pada sahabat ketika itu diarahkan untuk untuk uh, semayang solat menghadap ke arah Baitul Maqdis uh, selama lebih kurang dalam 16 ataupun 17 bulan. 16 hingga 17 bulan dan selepas pada 16 hingga 17 bulan itu barulah turunnya wahyu untuk tukar balik arah kiblat ke arah Kaabah dan ini dalam pandangan Ibnu Abdul Ibnu Abdul Bar menyatakan bahawa ini adalah yang paling sahih pada pandangan beliau. Itu pandangan yang kedua. Pandangan yang ketiga, tuan arah kiblat mula-mula seperti mana yang kita biasa dengar iaitu mula-mula Baitul Maqdis itu ketika mana Nabi SAW uh, diperintahkan dan umat Islam diperintahkan untuk solat maka ketika itu menghadap ke arah Baitul Maqdis itu selama ketika mana di Mekah dalam tempoh 13 tahun dan kemudian selepas peristiwa hijrah itu pun masih lagi Nabi SAW juga para sahabat semayang menghadap ke arah Baitul Maqdis dalam sekitar 16 hingga 17 bulan selepas daripada itu barulah turunnya wahyu uh, Nabi SAW pusing balik ataupun diarahkan untuk menghadap ke arah Kaabah. Ha, dan ini antaranya tuan-tuan pandangan-pandangan yang telah dikemukakan oleh Tahai Al-Bashruq ada tiga pandangan berkaitan dengan asal atau sejarah arah kiblat. Yang menariknya tuan-tuan di dalam ayat ini, um, kita kita potong sikitlah kalau kalau ikutkan huraiannya panjang lagi ni ya, eh? panjang lagi ni. Tak apalah tuan eh? Okey, um, kalau kita tengok dalam ayat ini di mana uh, Allah Taala um menyuruh uh, ketika itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam falal falal wal yanaka qiblatan tardaha untuk pusing ataupun uh, berpaling ke arah kiblat yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sukai iaitu ke arah Kaabah. Ah uh, ini pun ada huraian para ulama membincangkan tentang tentang hari ini ya. Fa wali wajhaka shatr masjidil haram maka arahkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum syatrah dan di mana saja kamu berada maka palinglah ke arah wajahmu itu ke arah ke arahnya uh, kerana tuan-tuan dalam konteks hadis ini uh, konteks ayat ini tuan-tuan uh, nanti kita akan bincang um, dia berlaku ketika mana Nabi SAW berada di perkampungan uh, Bani Salamah di luar daripada Madinah Maka dalam ayat ini nak confirmkan bahawa pertukaran kiblat itu bukan sementara tapi dia pertukaran buat selama-lamanya maka wahai sumakun tum di mana saja kamu berada maka hadapkanlah wajahmu ke arahnya ke arah Kaabah itu baik dan yang ini yang menarik, wa innal ladina utul kitab dan bagi orang-orang dan sesungguhnya orang-orang yang diberikan kitab iaitu orang-orang Yahudi dan juga orang-orang Nasara Terutama orang-orang Yahudi la ya'lamu na annahu al-haqqu min mereka ini sebenarnya sebenar sangat-sangat tahu bahawa perintah untuk menghadap ke arah Kaabah itu adalah daripada Rabb daripada Tuhan. Kenapa? Ha, maka dalam tafsir mutakin ini menyatakan bahawa kerana perkara ini telah pun dicatatkan di dalam kitab Taurat sebenarnya. iaitu disebutkan bahawa bagaimana nak nabi akhir zaman itu akan meng, akan solat ataupun akan mempunyai kiblataini akan mempunyai dua kiblat akan mempunyai dua kiblat maka dalam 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 kitab Taurat telah pun memberitahu kepada ahli kitab bahawa perkara um, berkaitan dengan nabi yang akan turun di akhir zaman ini dia akan solat uh, menghadap ke arah dua kiblat uh, seperti mana yang kita bincangkan tadi iaitu Baitul Maqdis dan juga Uh, Kaabah uh, jadi tuan-tuan nak tunjukkan di sini bahawa, bahawa betapa orang-orang Yahudi ini uh, dalam konteks sejarah mahupun dalam konteks masa kini tuan-tuan, terutama -tuan, merujuk kepada Yahudi Zionis Israel lah uh, yang mereka ini bukan sahaja yang Allah Ta'ala telah butakan mata hati mereka, telinga mereka daripada mendengar perkara yang hak bahkan mereka ini dalam sejarah pun merujuk kepada uh, kisah mereka dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun mereka sanggup membohongi nabi sanggup membohongi nabi maka dalam konteks pada hari ini tuan-tuan tidak heranlah bagaimana uh, apa yang berlaku di Gaza apa yang berlaku di Baitul Maqdis pada hari ini baru saja mereka melakukan perjanjian gentatan senjata dalam masa beberapa jam mereka serang balik umat Islam Ha, jadi perkara ini satu benda yang Allah Taala telah terangkan dalam Al-Quran tentang sikap mereka ini yang walaupun mereka ini telah tahu tentang kebenaran bagi Nabi Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam yang disebut dalam Quran apa ya'raf ya'rifuna abna' kama ya'rifuna seperti mana mereka uh, kenal anak-anak mereka tetapi mereka tetap juga um, meng apa ni menyalahi ataupun um, tidak tidak menerima bagi dia Nabi SAW kerana apa? Kerana sikap sombong mereka itu. Eh? Na'udzubillah min zalik. Tuan-tuan. Jadi dalam konteks perbincangan berkaitan dengan ayat ini, dia membincangkan tentang persoalan kiblat, Iaitu kiblat yang, yang, macam yang kita bincangkan tadi ada tiga pandangan. Alakulihal tiga-tiga pandangan tersebut menyatakan bahawa kiblat kita ni ada dua. Yang pertama adalah Baitul Maqdis. Yang kedua adalah Kaabah. Dulu umat Islam pernah menghadap ke arah Baitul Maqdis dan pada hari ini Allah Ta'ala telah tukar arah kiblat itu daripada Baitul Maqdis ke arah Kaabah dan di sinilah menunjukkan kepada kita bahawa Baitul Maqdis selama lamanya itu adalah satu dari, salah satu daripada tempat suci bagi umat Islam bahkan dalam hadis Nabi SAW menyebutkan bahawa kita tidak perlu musafir kecuali untuk berziarah ataupun mem memasuki ataupun bersolat di tiga buah masjid iaitu Masjid Al Haram, Masjid Al Nabawi dan juga Masjidil Aqsa. Allah akbar tuan-tuan. Baik. Itu sedikit sebanyaklah tentang um, juga berkaitan dengan isu semasa lah tuan-tuan insya-Allah. Baik. Tuan-tuan kita pergi kepada perbahasan yang kita pada malam ini iaitu berkaitan dengan arah kiblat insya-Allah ya. Baik. Okey. Ha ya, belum masuk lagi tuan. Ha belum masuk lagi. Kita masuk dulu kepada mukadimah juga ni tak masuk lagi dalam perbincangan kita. Jadi hukum belajar ilmu menentukan arah kiblat ini tuan, tuan saya petik daripada buku kita Antanya Kitab Itu Tulab dan juga Kitab Natijatul Umur. Dalam kitab uh, buku itu tulab, menyatakan bahawa Syaddul Abdullah Fatani menyatakan bahawa hukum ni hukum tuan, -tuan belajar ilmu menentukan arah kiblat seperti mana yang kita nak bincangkan nanti bahawa kiblat ini adalah merupakan syarat daripada uh, solat. Uh, solat adalah wajib. Maka penentuan arah kiblat itu adalah merupakan uh, syarat daripada pelaksanaan ibadah solat. Maka kata Syekh Daud Petani dalam kitab buah itu telah wajib bagi orang yang hendak musafir belajar menentukan kiblat makna kalau seorang itu ini, ini mungkin kalau kita bincang dalam konteks masyarakat ketika itu wajib bagi orang yang hendak bermusafir belajar menentukan kiblat maknanya ketika mana seorang itu nak bermusafir diwajib belajar tentang bagaimana nak menentukan arah kiblat Fardu ain jika tiada siapa pun di kalangan kumpulan musafir itu yang tahu tentang keadaan penentuan kiblat. Maknanya kalau dalam satu kumpulan itu tiada siapa pun yang mahir ataupun yang mengetahui yang boleh menentukan arah kiblat, maka ketika itu jadi fardu ain. Namun jika dalam kumpulan yang sudah mereka ketahui, mengetahuinya maka hukumnya fardu kifayah. Kalau sekiranya dah ada orang dalam tu yang yang boleh diharapkan yang dia boleh dipercayai bahawa dia boleh menentukan arah kiblat maka ketika itu hukumnya dia jadi longgar sikit kepada fardu kifayah. Begitu juga dalam sebuah negara, kampung atau bandar wajib kifayah untuk menyediakan seorang yang mahir dalam menentukan hal ini. Masya Allah, nantan. Eh? Maknanya, sahabat-sahabat uh, kita yang dia ada di Jabatan Mufti, sahabat-sahabat kita yang yang uh, tolong mengukur arah kiblat di rumah-rumah dan sebagainya, Masya Allah, mungkin kita termasuklah dalam orang yang disebutkan oleh Syedok Bertani ini iaitu orang yang um, melaksanakan wajib kifai ataupun fardu kifayah. Ha? Maknanya um, kita yang belajar tentang menentukan arah kiblat ini bukan sesuatu yang sia-sia tapi kita telah melaksanakan satu ketentuan fardu kifayah. Iaitu bila kita melaksanakannya maka orang lain akan terangkat taklif di atas mereka. Itu kata Syedok Bertani dalam kitab Betul Tulak. Dan lagi tuan-tuan Syedok Bertani dalam kitab Nanti Jatuh Umur mengambil uh, fatwa ataupun apa yang telah disebutkan oleh Ibn Hajar Al-Haythami dan Hashiyah Al-Iqdah katakan bahawa jadi fardu'ain mempelajari dalil-dalil kiblat atas orang yang berkehendak berlayar pada pelayar, pelayarannya maksudnya lebih kurang sama juga tentang dengan syedat petani sebutkan orang yang nak bermusafir, orang yang nak berlayar maka jadi fardu'ain kalau kalau dia dia dah tahu dia tidak Mahi ataupun tak tahu nak menentukan arah kiblat, tetapi dia tetap juga berlayar, maka haram atasnya berlayar. Dan tidaklah harus baginya mengkasar semayang. Masya Allah. Entah. Oh, ini hukumnya kalau tengok dalam ni, Masya Allah um, boleh tahan beratnya. Eh. Uh, maknanya haram atasnya nak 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 berusafir, nak berlayar tu, tambah plus lagi bahawa tidak harus pasal dikir musafir yang maksiat. Ya, maka ketika itu tidak harus dia mengkasar semayangnya ketika itu dalam pelayaran. Masya Allah. tuan Moga-moga tuan-tuan Yang kita bincangkan dalam konteks Masyarakat ketika itu Mungkin dalam konteks pada hari ini Hukumnya mungkin jadi sedikit ringan lah Kerana dalam konteks kita pada hari ini Kita bermusafir daripada Utara ke Selatan daripada Timur ke Barat Alhamdulillah insyaAllah tuan-tuan Kita ada RNR Surau Yang telah disenggara dengan baik lah oleh Lubur raya dan sebagainya Dan juga Masjid dan Surau yang banyak Di kiri kanan jalan dan sebagainya Jadi Uh, hukumnya mungkin uh, dia lebih longgar sikitlah berbanding dengan apa yang telah disebutkan oleh para ulama kita dan kita-kita. Ala kula tuan, tuan nak nyebutkan di sini bahawa betapa beratnya hukum belajar kiblat ataupun betapa pentingnya belajar kiblat, belajar menentukan arah kiblat itu sehingga uh, ada ulama menyatakan dia se sehingga mencapai tahap fardu ain. Bahkan dalam konteks uh, dalam sebuah negara tuan, tuan, dia perlu ada wajib ada orang yang menentukan arah kiblat ini. Uh, maknanya tuan, -tuan yang bersama-sama dengan Jabatan-jabatan mufti yang sentiasa ikut program-program berkaitan dengan kursus ataupun bengkel penentuan arah kiblat Sahabat-sahabat macam ah, ni ada Ustaz Fadhil Hadi ni yang, yang Kak ilim yang saban tahun mengadakan kursus bengkel-bengkel berkaitan dengan kiblat, ah, Kita ah, masuk, kita attend program-program ah, tersebut dan moga-moga kita akan tergolong dengan mereka yang ah, dia berikan ah, pahala yang besar dalam melaksanakan fardu kifayah insyaAllah. Baik ya, Tuan-Tuan? Okey. Jadi tuan, tuan kita baru masuk dalam perbahasan kita pada halaman 81. Baru kita masuk dalam halaman 81 insya-Allah. Baik. Okey. Tuan, tuan boleh lihat pada pengenalan eh thank you ya. Eh. Kiblat merupakan sebahagian daripada syarat dalam pelbagai ibadah umat Islam untuk tamu solat. Baik, ini clear and cut lah kita katakan. Ha, clear and cut lah. Saya besarkan sikit supaya tuan-tuan dapat lihat slide ini. Tak payah tengok saya pun tak Okey, eh dan dapat lihat dengan lebih jelas. Jadi kalau kita lihat bahawa kiblat uh, itu merupakan syarat daripada pelaksanaan ibadah. Uh, seperti mana yang kita bincangkan sebelum ni dalam pelaksanaan uh, waktu solat, uh, dia juga menjadi sebab kepada pelaksanaan solat itu. Uh, maka dalam per perbahasan kiblat, maka dia menjadi syarat kepada pelaksanaan uh, solat itu. Ha uh, kalau dalam hukum wada'i dia ada sebab syarat dan juga mana ada tiga maka kiblat uh, ini terletak pada syarat ha uh, terletak pada syarat yang sebelum satu hukum itu terbina maka dia perlulah ada sebab dan juga, syarat dan juga mani ada yang kata meliga ada yang kata lima ha uh, baik jadi dalam perbahasan ini uh, penting kerana apa kerana kiblat merupakan syarat dalam um, pembinaan satu ibadat terutamanya ibadah solat dan hukum-hukum yang kita dapat lihat uh, berkaitan dengan arah kiblat ni ada hukumnya yang jadi wajib. Ha, yang jadi wajib lah, yang jadi berat pada kita ni tuan-tuan. Uh, untuk kita menitik beratkan tentang pengetahuan kita berkaitan dengan kiblat, Terutama dalam pelaksanaan ibadah solat. Uh, ibadah solat yang menjadi fardu ain kepada likuli muslim. Likuli mukallaf kepada setiap muslim yang dikatakan mukallaf itu. Maka ketika itu tuan-tuan, perlulah kita menguasai ilmu berkaitan dengan penentuan arah kiblat supaya apa supaya kita dapat melaksanakan ibadah solat la yatimul wajib illa bihi fa wajib kan ha, dalam kaedah fiqh sebut gitu kan ha, tidak ada sesuatu kewajipan kecuali dengannya maka dia jadi dia wajib juga baik tuan utama bila kita um, perbahaskan dari sudut ibadat solat yang paling paling jelas yang selalu kita berdepan setiap hari tuan-tuan berkaitan dengan arah kiblat uh, begitu juga dengan kita nak meletakkan jenazah ketika mana dalam liang itu maka kita kena meletakkan jenazah tersebut uh, menghadap ke arah kiblat. Uh, jadi ini antara kerja sahabat-sahabat uh, kita di Panang Falak Jabatan Muftilah yang menentukan arah kiblat masjid, menentukan arah kiblat surau dan juga tapak-tapak ataupun tanah-tanah perkuburan. Tanah-tanah uh, perkuburan. Baik. Itu yang dikatakan wajib. Uh, baik. Yang dikatakan sunat pun ada. Uh, contohnya apa? Tilawatul Quran, zikir tidur uh, maka ini adalah hukum yang disebutkan sunat untuk kita menghadap ke arah kiblat manakala uh, yang dikatakan haram maknanya dalam perbahasan berkaitan kiblat ni ada juga yang dikatakan haram untuk kita menghadap kiblat apa dia contohnya iaitu ketika mana seorang itu buang besar buang kecil qada hajat lah kita katakan ha uh, qada hajat kita sengaja dalam konteks ni kita sengaja menghadap ke arah ke arah ke arah kiblat dan dengan niat untuk menghina ataupun nak nak meng, apa ni nak meremeh-remehkan arah kiblat tersebut maka hukumnya menjadi haram. Aa, namun tuan-tuan dalam perbahasan para ulama menyatakan bahawa dalam dalam konteks ada tandas aa, yang ada dinding dan sebagainya maka aa, dia tidak termasuk dalam dalam aa, keadaan ini aa, dalam keadaan ini. Aa, pasal iyalah tuan-tuan kadang-kadang kalau dah tanda itu menghadap um, ke arah kiblat contohnya kita masuk dalam tanda tersebut uh, mungkin susah pula kita nak pusing sana pusing sini kan uh, jadi um, dan tapi apa penting itu ada penghalang uh, ada ialah kalau dalam konteks kita dalam bangunan uh, kita di bandar ni jaranglah kita buang air di tempat terbuka yang dalam konteks yang dikatakan haram ni di tempat terbuka tuan-tuan uh, baik itu dikatakan haram dan saya tambah sedikit daripada perbincangan kita ini yang tak ada dalam buku kita ini iaitu arah kiblat ni juga satu arah yang berkah. Ini yang yang kami dapat dalam perbincangan ataupun dalam kuliah bersama dengan tuan guru kita Afandi Ustaz Nafiah. arah yang berkat. Maknanya kalau kita nak ambil keberkatan pada setiap amalan yang kita lakukan maka permulaan amalan tersebut ataupun sepanjang kalau boleh perbuatan kerja tersebut yang kalau yang bersifat ibadah itu satu hal lah tapi kalau yang tidak bersifat ibadah contohnya macam kita nak memulakan apa-apa pekerjaan seperti bermusafir ataupun seperti nak menanam pokok dan sebagainya maka kita ambil berkah daripada uh, arah kiblat itu dengan menghadap ke arah kiblat mungkin kita baca bismillah baca Fatihah dan sebagainya berdoa dan sebagainya maka kita ambil arah kiblat itu sebagai arah yang arah yang berkah baik tuan-tuan maka um nak katakan di sini uh, penting tak pentingnya uh, arah kiblat tersebut kerana dia merangkumi pelbagai aspek ibadat dan juga dari sudut kehidupan kehidupan manusia bahkan tuan-tuan ada kecenderungan di kalangan umat Islam membina uh, rumah menghadap ke arah kiblat uh, menghadap ke arah kiblat kerana seperti mana yang saya sebutkan tadi bahawa arah kiblat ini dianggap sebagai arah yang berkah arah yang uh, arah yang yang mempunyai keberkatan Uh, maka ketika itu tuan-tuan saya kongsikan apa yang ditulis yang dirakamkan oleh uh, seorang yang pernah kami bertemu dengan beliau itu Dr David King yang dalam slide ni ada tuan-tuan dapat lihat saya tampilkan situ buku ataupun kajiannya berkaitan dengan kiblat uh, itu finding the Qibla by the uh, sun and stars okey uh, penentuan arah kiblat dengan menggunakan matahari dan juga bintang Uh, ini antara buku ataupun hasil penulisan beliau berkaitan dengan bagaimana umat Islam satu ketika dulu mempelajari ataupun menguasai ilmu falak uh, antara salah satu sebabnya ialah untuk menyelesaikan perbahasan berkaitan dengan waktu solat seperti mana kita bincang sebelum ni dan yang kedua adalah dalam menentukan arah kiblat kerana umat Islam sudah tersebar di seluruh dunia telah pergi keluar daripada semenan Nusina Harap. Dia pergi sampai India, China, sampai ke tanah Melayu kita ini, kan? sampai ke sebelah apa ni Afrika dan sebagainya. Maka ketika itu umat Islam perlu bila nak solat, mereka perlu tahu arah kiblat. Maka ketika itu um, banyak banyak penulisan-penulisan telah pun dihasilkan. Um, antaranya tuan-tuan yang yang saya boleh kongsikan seperti mana kalau tuan-tuan tengok dalam gambar rajah uh, yang ada saya tampil di dalam slide ini kan. Uh, ini antara salah satu antara satu daripada gambaran tentang bagaimana kedudukan uh, Kaabah itu dan juga sudut-sudut uh, di mana kedudukan negeri-negeri uh, yang berada di seluruh dunia negara-negara Islam yang berada di seluruh dunia itu arah kiblatnya ini. Uh, kalau tuan-tuan tengok dekat ayat bawah tu kan. Um, ayat bawah itu mana tu? ha itu sebut wa huwa sumakun fa wujuhakum shatrah uh, kat bawah tu kan. Tuan-tuan uh, tengok di mana sahaja kamu berada maka arahkanlah hadapkanlah wujuh wujuhak, wujuhakum shatrah Uh, wajah kamu ke arahnya. Jadi kita terdapat di sini ini antaranya dan antara yang uh, kalau kita lihat uh, para ilmuwan falak Islam uh, antaranya Ibn Haitham, antaranya Al Biruni dan banyak lagi tuan-tuan telah menulis makalah-makalah ataupun buku-buku berkaitan dengan arah kiblat ini dalam nak menentukan arah kiblat. Mereka mencari menguasai ilmu-ilmu seperti trigonometri dan sebagainya untuk mencari sudut penentuan arah Qibla. InsyaAllah nanti saya akan kongsikan sedikit lah dalam cerita sejarahnya insyaAllah. Baik eh? Okey. Jadi itu antara kita nampak betapa pentingnya uh, umat Islam satu ketika dulu menguasai uh, ilmu berkaitan dengan falak ini uh, semata-mata untuk apa? Untuk menyelesaikan isu berkaitan dengan, dengan arah Masya InsyaAllah kan? Eh? Baik. Okey. Dan kita beralih pada halaman yang ke seterusnya 82. Okey, kita masuk pula dalam perbahasan berkaitan dengan takrif kiblat. Ha, takrif dan kiblat. Takrif kiblat bukan takrif dan kiblat. Okey, tuan-tuan ya? Okey. Um, takrif arah kiblat. Kita bincang dari sudut bahasa terlebih dahulu. Takrif arah kiblat. <tuh> kita tengok di sini antara apa yang dapat saya kongsikan dalam buku kita ni ada saya letak kami letakkan satu sajalah dari sudut bahasa iaitu e, daripada perkataan kalau kalau ejaan bahasa Melayu ni K I B kiblat lah tapi kalau kita merujuk kepada bahasa Arab dia merujuk kepada huruf qaf yang mewakili huruf q tu qiblah ya eh. berasal daripada perkataan qabila bermaksud menerima eh yang ketiga tu menerima penghadapan Maknanya kalau kita kata asal daripada perkataan qiblah itu yang menerima. Yang qabila menerima. Eh, itu antara salah satu maksud dia. Di mana orang Arab aa, ketika mana um, sesuatu yang menerima penghadapan. Maknanya kalau kita letak satu objek di hadapan, aa, objek itu kita sebut sebagai qiblah. Okey. Dan um, ada juga mengatakan bahawa maksud qiblah itu adalah maksud arah Uh, arah secara umumnya dia adalah arah arah mana arahlah uh, bila kata kiblat itu arah secara umum dan uh, antara juga dari sudut bahasa kiblah ini merujuk kepada uh, menghadap uh, menghadap eh, menghadap maknanya kita nak hadap ke mana maka itu disebut sebagai kiblah cuma dari sudut um, budaya orang arab menggunakan perkataan kiblah kiblah ini kiblah ini Uh, selalunya dia merujuk kepada sesuatu yang bukan bukan bersifat hidup. Contohnya kalau orang ni kita tak kata dari sudut bahasa ni tak katakan kiblat orang tu pasal dia hidup. Tetapi benda yang sifat mati. Contoh macam bangunan, satu binaan maka itu disebut sebagai kiblah. Okey. Dalam Quran uh, um, perkataan yang kiblah ini ada dua aspek ataupun dua dua maknalah. Kan? Saya ringkaskan tuan-tuan ya. Uh, InsyaAllah Uh, dalam perbahasan kalau kita lihat dalam surah al-baqarah uh, dalam dalam yang yang kalau kita lihat pada uh, permulaan juzuk yang kedua saya qulu sufaha itu ya uh, uh, di situlah tuan-tuan perbincangan berkaitan dengan kiblat itu hingga hingga dua muka hampir-hampir uh, dua muka hampir pedu muka eh, kalau bincang tentang kiblat itu dan antaranya kalau kita lihat dalam surah al-baqarah ayat 143 ni di mana Allah Taala berfirman auzubillahi minasyaitanir rajim tuan-tuan boleh rujuk pada halaman 82 uh, dalam buku kita ini dan tuan-tuan boleh uh, kalau tak ada buku tuan-tuan boleh rujuk dalam surah al-baqarah ayat 143 ataupun dalam Quran tuan-tuan buka saja permulaan juzuk yang kedua itu di mana perkataan qiblah di dalam surah al-baqarah ayat 143 ini uh, contohnya الله برفيما وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها بينة كاسكا إلى آخر آية Maksudnya Allah Ta'ala menyebutkan dalam konteks ayat ini adalah bahawa وَمَا جَعَنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا Dan kami tidak menetapkan kiblat yang menjadi kiblatmu ini. Maksudnya dalam konteks ayat ini tuan-tuan dia merujuk kepada kiblat. kepada arah yang disebut nanti ni kita akan hurai sudut istilah tu. Uh, kiblat. Dan dalam surah Yunus ayat 87. Aa, surah Yunus ayat 87 ada dalam slide tu tuan-tuan. Tuan-tuan boleh rujuk dalam slide yang saya kongsikan itu. Um, juga ada perkataan kiblah tetapi lain sikit pembincangannya itu uh, antara ayat, an, ayat itu berbunyi auzubillahi wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa li, liqaumikuma bi Misr buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salah wa bashiril mu'minin di mana Allah taala uh, berfirman kepada Nabi Musa dan juga Nabi Harun ketika itu andalah waj'alu buyutakum qiblah andalah kamu menjadikan rumah-rumah kamu itu sebagai kiblah. jadi apa maksud kiblah? Adakah ketika itu uh, maksud kiblahnya sama macam konteks yang kita nak bincang ni? Ah uh, kiblah itu. Uh, tak, dak, maksud di sini adalah um, dalam konteks surah Yunus ini di mana Nabi Musa dan juga Nabi Harun itu uh, disuruh um untuk menjadikan rumah-rumah mereka itu qiblah dalam dalam taksir menyebutkan tempat untuk solat tempat sembahyang jadi kiblat dalam konteks surah yunus ini menjadikan rumah-rumah kamu itu sebagai tempat sembahyang tempat sembahyang bukan arah kiblat. Maknanya kalau arah kiblat tuan-tuan jenuh -tuan, lah kan banyak arah kiblat setiap rumahnya ada arah kiblat dia kan. Ha, jadi maksud dalam konteks surah Yunus ini dia berbeza berbanding dengan surah Al-Baqarah. Baik itu antara antara uh, apa yang di, di kalau kita lihat dalam Quran konteks yang pembincangan itu. Baik. Uh, dan kita tengok pula pada takrif secara istilah. Uh, takrif secara istilah. Antaranya tuan-tuan um, kalau kita lihat dalam kitab kifayatul akhyar kan kitab, kitab kifayatul akhyar yang di yang dikarang oleh Imam Taqiyuddin menyebutkan bahawa kiblah itu ialah Kaabah kan kiblat bila kata ini dalam seluruh istilah maknanya um, apa yang kita bincangkan dalam seluruh bahasa tadi itu secara umum arah yang menerima penghadapan uh, apa kenama um, yang kita hadap apa yang kita hadap itu apa yang kita kita yang kita um, yang menerima penghadapan itu arah itu arah apa yang dimasukkan dalam konteks bahasa itu dikhususkan dalam bentuk istilah iaitu qiblah itu ialah Kaabah Kaabah maka Kaabah itu dikatakan qiblah kerana setiap orang yang melakukan solat pasti menghadap ke arah kiblah dan ia merupakan satu hukum yang telah diijma' oleh para ula, uh, para alim ulama bahawa jelas bahawa setiap orang yang nak melakukan solat yang fardu itu mestilah menghadap ke arah Kaabah yang Kaabah itulah menjadi arah kiblat. Okey dan disebutkan Kaabah kerana bentuknya tinggi tuan-tuan. Ha ni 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 um, dia punya huraian lain pula. Ha, Kaabah Kaabun itu um, biasa dalam bahasa Arab Kaabun ini dia merujuk kepada suatu satu um, binaan yang bentuknya empat segi dan dia tinggi berbanding dengan kawasan sekeliling itu maka itu disebut sebagai Kaabah. Ha, ka Ka'bah ha, maka Ka'bah ka itu disebut Ka'bah ka kerana dia menonjol daripada bangunan-bangunan di sekelilingnya satu ketika dulu kalau berani hari ini lah ada lagi bangunan tinggi kan baik seorang ulama falak dari Indonesia Uh, ini yang alhamdulillah kita doakan semoga kita doa Allah Taala berikan kesihatan kepada tuan guru uh, tuan, tuan guru uh, ustaz uh, selamat pak selamat hambali yang ada di semarang tuan-tuan semoga -tuan. Allah Taala berikan kesihatan kepada beliau uh, mengtakrifkan suatu pentakrifan yang agak menarik di sini iaitu dalam dalam takrifan yang ketiga itu iaitu arah hadap ke Kaabah mengikut arah yang terdekat arah terdekat kalau dalam buku ni arah terdekat menuju kaabah yang melalui jalur terdekat dan menjadi keharusan bagi orang muslim untuk menghadap ke arahnya ketika melaksanakan solat. Ha okey baik. Ini yang nak kita bincang maknanya okey. Pertama tuan-tuan kita clear-clear angkat kita clearkan dulu bahawa perbahasan berkaitan dengan kiblat ini adalah menghadap ke arah Kaabah. Dan kalau kata kiblat ini adalah kalau kita lihat orang itu solat dalam keadaan biasa-biasanya uh, uh, bukan keadaan tandarurat lah maknanya kalau kita tengok di masjid di masjid di surau di rumah dan sebagainya maka itulah kiblatnya arah dak itu baik cuma perbahasan yang ketiga ni menarik kerana disebutkan Pak Selamat Hanbali sebutkan arah terdekat arah terdekat okey um, yang kita nak bincangkan sikit tentang arah terdekat ni apa maksud arah terdekat uh, dalam slide ini ada saya tunjukkan sedikit tentang maksud arah terdekat itu tapi untuk lebih jelas kita tengok dalam slide yang inilah ha, dia lebih besar sikit kan tuan-tuan ha, pun nampak saya pun lebih nampak dengan lebih jelas ok baik um, jadi dia dimaksudkan dengan arah yang terdekat tuan-tuan juga boleh rujuk halaman 84 lah halaman 84 itu ha, uh, ada kita bincang arah dekat arah jauh tu kan ok baik um, kalau dalam konteks kita di, di Malaysia, maka arah kiblat kita kedudukan Kaabah ni berada di sebelah barat. Dan eh, di sebelah barat ataupun dengan lebih tepat tuan-tuan uh, di sebelah barat lautlah ataupun lebih tepat lagi tuan-tuan di sebelah barat barat laut. <laughs> kalau itu lebih tepatlah. Okey. Jadi kalau kita lihat dalam konteks um, kita di Malaysia, uh, kalau kita di, diminta untuk pergi ke Kaabah ataupun kita nak pergi ke kita nak pergi ke Kaabah letak di Uh, di di Masjidil Haram. Masjidil Haram letak di negara Saudi. Saudi letak di Jazirah Arab. Kalau kita diminta untuk pergi ke Jazirah Arab, maka manakah arah yang kita pergi? Uh, arah itu lebih dekat. Maka kita akan uh, kalau kita pergi bertolak naik flight dan sebagainya naik kapal terbang ke naik naik kapal layar ke ataupun kapal laut ke maka kita akan lalu ke sebelah barat uh, dalam konteks kita di Malaysia kerana kita berada di sebelah timur um, ataupun kita berada di sebelah apa tenggara uh, uh, Kaabah. Uh, maka kita akan pergi ke sebelah situ. Itu arah terdekat. Tapi kalau sekiranya kita nak kita nak pusing ke belakang. Maksudnya dalam gambar ni tuan, -tuan dapat lihat kan. Kita pusing ke belakang. Ah eh, pusing ke belakang maknanya kalau kita dalam konteks kita nak misi ni kita pusing pergi ke arah ke ke sebelah kita pergi ke sebelah timur dulu, kita pusing balik ah eh, kita pusing balik kemudian kita lalu dekat sebelah atas tu barulah kita sampai ke arah Kaabah. Uh, maka itu dipanggil arah yang terjauh. Uh, dalam konteksnya tuan-tuan kalau kita boleh buat satu line untuk mengukur bagaimana uh, kedudukan jauh dekat kita dengan Kaabah. Eh, jauh dekat kita dengan Kaabah ah uh, tuan-tuan dapat lihatlah antara yang yang boleh saya kongsikan antaranya tuan-tuan uh, kalau kita antara uh, Malaysia dengan dengan Saudi Uh, kalau mengikut ke arah barat itu lebih kurang lebih kurang dalam lingkungan 6700 plus plus kilometer uh, tapi kalau kita pusing ke belakang maka kita akan pergi ke arah yang jauh iaitu lebih kurang hampir lebih-lebih daripada 33000 kilometer uh, 33000 kilometer dan dan ini uh, maksudnya jadi dalam konteks kita di Malaysia ni arah kiblat kita itu nak ke mana arah kiblat kita itu nak ke sebelah barat ataupun ke sebelah barat laut dan itulah arah terdekat bagi kita menuju ke arah Kaabah. Uh, ataupun dan itulah arah kiblat kita. Uh, itulah arah kiblat kita. Okey, baiklah. Uh, jadi saya harap tuan-tuan boleh dapatlah um, apa yang nak kita uh, bincangkan, apa yang kita nak sampaikan insyaAllah ya. Eh? Baik. Jadi ini antara perkara menikmati. Dan inilah tuan-tuan yang menyebabkan kalau kita lihat para alim ulama kita dalam bidang ilmu falak mengkaji tentang konsep ini dan kerana uh, ketika mana seorang itu berada di luar daripada Mekah mereka tak nampak Kaabah, mereka tak nampak Mekah, mereka hanya berpandukan kepada uh, istihad dan tanda-tanda maka mereka kena kena tahu uh, berbanding dengan kedudukan mereka di mana kedudukan Kaabah. Uh, maka ketika itulah mereka perlu tahu ilmu berkaitan dengan uh, trigonometri uh, dengan mengira sudut Um, untuk mereka ketahui di manakah kedudukan Kaabah itu ha, eh? baik, uh, ini satu benda yang sangat menarik yang kalau kita boleh bincangkan tuan-tuan dalam konteks yang lebih um, mendalam lah insyaAllah uh, mungkin dengan orang lain lah, dengan saya pun tak bererti juga Okey, baik dan uh, masyaAllah, tuan-tuan kalau kita lihat uh, dari sudut besarnya Kaabah itu uh, Kaabah itu tidaklah sebesar mana kalau kita lihat dalam tinggi itu lebih kurang dalam 14 meter. Uh, dia punya lebar panjang je pun lebih kurang dalam 12 uh, kali 11 meter. maknanya satu bangunan uh, binaan yang tak begitu besarlah. Uh, dan tuan-tuan pun dah sampai ke Mekah. Dah melakukan ibadat haji dan juga umrah. Boleh lihatlah bagaimana Kaabah itu satu binaan yang tidaklah begitu besar. Tapi tuan-tuan, ialah ya? Uh, dalam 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 hadis beritahu bahawa antara benda yang kita tengok tu dapat pahala. Eh? antara yang kita tiga benda yang kita tengok dapat pahala kan. Uh, antaranya apa? Kita tengok Quran. Walaupun tak baca, tengok saja Quran dapat pahala. Yang kedua apa? Tengok wajah ibu kita. Tak tak kata apa tengok saja maka dapat pahala. Yang ketiga apa? Tengok Kaabah. Eh sudah letih dah tawah tu kan. Dah letih tawah nak nak sembahyang pun dah tak tak lalulah letih kan. Dah berdoa pun tak ada habis-habis habis doa dah tak tahu apa benda dah doa. Maka duduk dekat sudut mana-mana tuan-tuan ambil air zam, zam duduk kat tu duduk cangkung ke duduk duduk lah apa pun tuan-tuan. Ambil air zam, -zam minum tengok Kaabah, maka tengok Kaabah itu dapat pahala dan tuan-tuan yang yang melihat Kaabah tu boleh kita tengok uh, tengoklah terutama tamu waktu malam kita pergi kan waktu pagi kedua tiga pagi kan kita tengok Kaabah tu masya-Allah. Uh, satu binaan yang mendamaikanlah orang yang melihatnya dan itulah kita doakan moga moga Allah Taala berikan keizinan untuk kita uh, untuk Allah Taala uh, izinkan sekali lagi lah uh, kepada sahabat-sahabat yang belum pernah ya uh, supaya kami, kami doakan supaya berpulang untuk menjejakkan kaki di di Masjidil Haram akan dapat menatap uh, apa ni uh, bangunan Kaabah ini yang satu bangunan yang cukup berkah tuan-tuan dan kepada kita yang tentuan yang dah berulang kali pernah moga Allah Taala berikan lagi ke ke apa ni uh, keizinan untuk kita uh, dapat ziarah uh, di masjid yang dan juga yang yang apa yang penuh dengan berkah ni pahala berlipat kali ganda insyaallah baik jadi uh, dari sudut dari sudut ukurannya uh, oleh kerana Malaysia ni jauh daripada Kaabah Ha, jauh daripada sebenarnya tanah Arab tu Lebih kurang dalam 6,800 atau 1,700 kilometer tadi tu Lebih kurang dah tuan eh. Maka selisih satu, mi, satu minute dari sudut kiraan itu Membesarlah ha, Dia mencapai sampai 3 kilometer Satu dajah mencapai 180 kilometer ha, Ini dari sudut kiraannya tuan-tuan Dari sudut kiraannya Tapi alaikulihah tuan-tuan um, Ini dari sudut pengiraan Cuma dari sudut fiqahnya dia ada sedikit um, Kata apa, kelonggaran Aa, dalam kaedah fiqh disebut idza daqal amru itasa wa idza itasa daqa. Am ni kalau dari sudut pelaksanaan ibadat pelaksanaan berkaitan dengan arah kiblat itu aa, dari sudut ketepatan yang yang ketika mana seorang itu melaksanakan ibadat secara berseorangan ataupun aa, melakukan ibadat itu secara jemaah di masjid surau aa, dengan dak kiblat itu aa, maka adakah dia tak boleh lari walaupun satu minit ataupun satu dajah maka dalam hal ini Uh, kalau pandangan saya yang doa ini lah, kan, uh, pandangan saya ya hampir mustahil lah kalau kita berdiri itu tak lari langsung walaupun satu minit, walaupun satu dajah kerana satu dajah, satu minit itu pergerakannya sangat halus lah, uh, tapi yang kita pegang ni adalah dari sudut pengukuran, uh, pengukuran yang dilakukan oleh pihak-pihak yang mengukur arah kiblat maka mereka perlulah me mengukur arah kiblat itu setepat yang mungkin ha? dan kalau selisihnya satu minit itu selisihnya hingga mencapai tiga kilometer kalau selisih itu mencapai satu darjah ha, dah capai 180 kilometer ha, jadi ini antara contohnya lah eh? ya okay, baik Okey. tuan seterusnya kita uh, masuk pula dalam perbahasan selanjutnya um, kita tengok kepada halaman 86 ha, halaman 86 insyaallah okey uh, kita ni dah ada lebih kurang 10 minit lagi ni uh, rasanya macam tak sempat nak habis ni kan ha uh, ini pula ustaz kaido suruh doa pula <laughs> okey insyaallah lah dan okey kita tengok pendalilan Qiblah. okey um, seperti mana kita sebutkan tadi bahawa pendalilan Qiblah ini InsyaAllah. Um, kalau kita lihat Um, macam saya sebutkan tadi bahawa uh, kita lihat dalam dalam juzuk yang kedua tu bermula dengan saya qulul sufaha minan nasi ma ila akhir ayat tu, tuan, tuan sampai halaman yang sebelah tu um, sehingga setengah daripada halaman ataupun muka surat tu bercerita tentang kiblat. Uh, maknanya hampir dekat satu muka setengah berkaitan dengan kiblat. Tuan ehm um, ini itu it, uh, ayat ini berkaitan dengan Um, peristiwa tahwil qiblah Tahwilu eh, tahwil qiblah tentang peristiwa um, perpindahan arah kiblat uh, dalam tafsir hamka tak silap saya tuan uh, betul dan tafsir hamka menyebutkan bahawa kenapa peristiwa tentang arah kiblat ni sampai satu muka setengah bincangnya uh, okey kerana Ini uh, ni menurut apa yang yang ada dalam tafsir hamka lah disebut bahawa kerana perbahasan berkaitan dengan arah kiblatnya adalah perbahasan uh, ataupun hukum yang pertama dinasahkan hukumnya maknanya um, daripada umat Islam menghadap ke arah Baitul Maqdis selama uh, 16 ataupun selama 17 bulan dalam setelah berhijrah ke Madinah maka selepas daripada itu uh, hukum ataupun uh, arahan untuk menghadap ke arah Baitul Maqdis itu dinasahkan dan digantikan dengan menghadap ke arah Kaabah menghadap uh, ke arah Kaabah. Jadi sebab itu it, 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 hukum ini adalah hukum yang pertama dinasahkan kalau kita lihat dari dari sudut uh, tarikh tashrik itu. Uh, maka sebab itu nak nak mengkonfirmkan bahawa um, pem tahwilun iaitu perubahan arah kiblat daripada Baitul Maqdis ke arah Kaabah itu betul-betul diarahkan oleh Allah Taala maka Allah Taala ulang peristiwa ini sehingga satu muka setengah di dalam Quran. Ha, itu antara apa yang yang telah pun disebutkan oleh uh, Pak Hamka dalam dalam taksimnya. Baik. Tuan-tuan um, kalau kita tengok dalam konteksnya um, sejarah ini tadi telah pun saya saya sebutkan uh, sebentar lalu berkaitan dengan uh, sejarahnya itu uh, kita ulang sikitlah okey baik uh, dari sudut sejarahnya uh, dari sudut sejarahnya umat Islam ketika mana di Mekah solat menghadap ke arah Masjid Al-Aqsa uh, uh, tetapi mengambil sudut berkaitan dengan Kaabah ni contohnya okey ini, misalnya, okay, ini uh, macam yang pandangan yang saya sebut kata lah. maknanya dalam pandangan yang pertama uh, ataupun dalam dalam fasa yang pertama tuan-tuan umat Islam menghadap ke arah Masjid Al-Aqsa uh, dalam pandangan yang pertama yang saya kongsikan tadi sekaligus menghadap ke arah Mas, uh, Mas, apa ni ke arah Kaabah Kaabah Masjid Al-Aqsa sekaligus pandangan kedua mengatakan bahawa umat Islam menghadap ke arah Kaabah terlebih dahulu. Pandangan ketiga umat Islam menghadap ke arah Masjid Al-Aqsa uh, terlebih dahulu. Jadi pandangan-pandangan tersebut ala kuliah uh, melibatkan Masjid Al-Aqsa juga. Okey. Kemudian setelah daripada uh, umat Islam berhijrah ke Madinah, maka ketika itu tuan-tuan uh, turunlah wahyu untuk untuk apa umat Islam ber, menghadap ke arah uh, ke arah Baitul Maqdis. Uh, maka waktu dalam fasa ketika mana awal-awal hijrah ke Madinah umat Islam dalam 16 hingga 17 bulan menghadap ke arah Baitul Maqdis. Uh, dah tak lagi menghadap ke arah Kaabah uh, yang kala dalam pandangan yang pertama tadi mengatakan bahawa umat Islam uh, pada awal-awal hadap ke arah Kaabah dari Kemis al Jadi dalam konteks di Madinah umat Islam dah tak menghadap lagi ke arah ke arah uh, Mekah ataupun ke arah Kaabah tapi secara mutlaknya ketika itu menghadap ke arah Masjid Al-Aqsa. Okey. Uh, yang ketika itu kalau dalam konteks di Madinah uh, berada di sebelah utara Madinah uh, ber berada di utara Madinah dan ketika mana umat Islam uh, setelah enam belas hingga tujuh belas bulan peristiwa uh, uh, penghadapan ataupun uh, menghadap ke arah Masjid Al-Aqsa itu maka ketika itu Nabi SAW pun yang dalam keadaan sangat teringin supaya Allah Ta'ala uh, men, uh, menasahkan ataupun menurunkan wahyu untuk Nabi dan juga umatnya menghadap ke arah Masjid haram uh, Dalam taksi mutakin yang saya sebutkan tadi, antara sebab yang kenapa. Pertama, kerana Masjid haram ini adalah, um, ataupun Kaabah ini adalah kiblat yang sangat um, rapat ataupun sangat dekat dengan Nabi SAW yang merupakan orang Arab. Yang keturunan daripada Nabi Ibrahim, keturunan keturunan daripada Nabi Ismail AS. Jadi Kaabah itu adalah kiblat datuk dan juga nenek moyangnya iaitu Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail. Jadi lebih dekat dengan Nabi Ismail. Nabi Ismail pun lahir um, berada dalam sekitar um, kawasan di Mekah itu. Itu pertama. yang kedua adalah kerana uh, Kaabah ini lebih dekat dengan orang Arab. Uh, Kaabah ini lebih dekat dengan orang Arab. Kiblat uh, uh, yang disebutkan sebelum ini Masjid Al-Aqsa ini adalah um, kiblat bagi orang-orang Yahud, orang-orang Yahudi. Orang Yahudi eh. Uh, tetapi Nabi SAW uh, kan dalam peristiwa ketika Nabi SAW berada di Madinah itu ketika Nabi SAW menghadap ke arah Masjid Al-Aqsa dalam 16 17 tahun tu orang Yahudi duduk apa ni, uh, peli-peli Nabi kan, dia kata, Nabi ni bawa, uh, Muhammad ni bawa agama lain daripada agama kita, tapi ngadap kiblat kita Nabi SAW sabar je lah ketika itu kan sabar je lah, kerana itu adalah perintah Allah Ta'ala, tapi ketika mana uh, setelah 16 hingga 17 bulan peristiwa itu berlaku maka ketika itulah, uh, turunlah ayat dan antaranya tuan-tuan yang macam kita bincangkan tadi dalam surah Al-Baqarah ayat 144 antara ayatnya adalah memerintahkan Nabi SAW untuk apa? Untuk ketika itu menghadap ke arah Kaabah. Uh, kaabah Dan tuan-tuan ada beberapa um, taksi yang ada saya kami kongsikan antaranya pandangan yang telah dikongsikan oleh Imam At-Tabari um, meriwayatkan semua hadis daripada Qatadah um, Abdullah Ma'an menyatakan bahawa bagaimana Nabi SAW um, menghadap wajahnya ke langit dan Nabi SAW suka kalau sekiranya Allah Ta'ala memalingkan wajahnya ke arah kiblat uh, itu ke arah Kaabah sehingga Allah Ta'ala memalingkan padanya. Baik. Tuan-tuan, um, antara peristiwa yang sangat menarik saya cuba um, ceritakan dalam dalam kisah yang uh, ringkas. Uh, kalau tak sempat, tuan-tuan, kita continue Um, pada next week lah tuan-tuan ya. -tuan, eh? Okey, sambungannya itu. Tentang kisah pemindahan kiblat ini. Baik. Um, dari sudut sejarahnya tuan-tuan, um, para ulama sebenarnya pun tidak ada kesepakatan lah uh, tentang peristiwa bilakah berlaku tahwil kiblat ini. Ada mengatakan bahawa ianya berlaku pada bulan Rejab tahun ke-2 Hijrah. Uh, maknanya dalam yang pentingnya ketika mana peristiwa ini berlaku uh, tuan-tuan ianya berlaku selepas hijrah Nabi SAW. Nabi SAW berada di Madinah. Ha, baik. Ada yang mengatakan bahawa berlaku pada bulan Rejab. Ha, pada bulan Rejab. Dan ini adalah pandangan yang telah pun di, disebut oleh Ibn Hajar al asqalani Baik. Ha, pandangan ini tuan, tuan saya lihat dalam ha, yang telah dikemukakan oleh Dari Iftah. Eh? Kemudian ada pula yang menyatakan bahawa Um, peristiwa tahwilul kiblah ini berlaku pada bulan Syaban pada tahun 2 Hijrah juga eh, pada tahun 2 Hijrah juga pada bulan Syaban okey dan ada pandangan ketiga uh, pandangan ketiga iaitu berlaku pada bulan Jamadil uh, akhir ataupun uh, Jumadil akhir um, ini pandangan yang ketiga yang saya rasa jarang sekali lah kita, kita highlightkan pandangan yang ketiga ini. Ha, selalunya kita akan rujuk sama ada bulan rejab ataupun bulan syakban. Dalam konteks kita di Malaysia ni tuan-tuan, biasanya peristiwa ta'wi, tahwil, kiblah ini selalu kita kaitkan dalam bulan syakban. Dan, dan tengah daripada negara-negara Arab, contoh macam di Palestin, ha, saya ni maklumkan uh, bahawa mereka menyambut peristiwa tahwil, kiblah itu dalam bulan rejab ketika mana kita menyambut peristiwa apa ni Isra wal Mi'raj maka mereka meraikan ataupun memperingati peristiwa tahwil kiblah itu kerana um, mereka berada di Masjid Al-Aqsa. Ha, jadi nak menguatkan kaitan umat Islam ini dengan Masjid Al-Aqsa maka mereka memperingati peristiwa tahwil kiblah itu yang berlaku pada bulan Rejab. Uh, ha, Wallahu ta'ala alam tuan-tuan Tapi ala kulihat kalau kita tengok dalam tiga-tiga pandangan ini uh, Semuanya bersepakat menyatakan bahawa peristiwa ini berlaku Selepas daripada hijrah Nabi SAW ke Madinah Itu dalam sekitar tahun 2 hijrah ha, Dalam tahun 2, 2 hijrah Baik Dan peristiwa ini tuan-tuan berlaku uh, Okey kita ada seminit lagi tuan-tuan Saya cepatkanlah Peristiwa ini, peristiwa tahwil al-kiblah ini berlaku ketika Nabi SAW berada di luar daripada Madinah Iaitu Nabi SAW berada di perkampungan Bani Salamah ha, Perkampungan Bani Salamah Yang pada hari ini tuan-tuan kalau kita lihat Di perkampungan Bani Salamah ini ada satu masjid Yang disebut sebagai Masjid Qiblatain Nah ha, ni tuan-tuan gambarnya tuan-tuan Masjid Qiblatain Di mana Masjid Qiblatain inilah berlaku peristiwa tahwilul qiblah ha, Berlaku ketika itu Nabi SAW diruayatkan ma, Tengah solat zuhur Dan Nabi SAW datang ke perkampungan ini Uh, kerana ketika itu Nabi SAW nak ziarah um, Umu uh, bin Abi Barah bin Al-Bara bin, bin Mabrur Tuan -tuan, uh, dalam buku ini disebut sikit tentang kisahnya itu kerana beliau baru saja ke kematian anak lelakinya dan ketika itu Nabi SAW tumpang untuk semayang uh, semayang zuhur ketika itu maka dalam riwayat mengatakan bahawa ketika Nabi SAW berada dalam rakaat yang kedua uh, rakaat kedua maka ketika itu turunlah wahyu daripada Allah memerintahkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tukar arah kiblat daripada Masjid Al-Aqsa ke arah Kaabah dan dalam buku yang saya kongsikan bersama itu tuan-tuan antara buku yang saya rujuk berkaitan kiblat ni sangat menarik tajuk dia Sang Nabi pun berputar. ditulis oleh uh, uh, Mas um, yang berbahagia Ustaz uh, Muhammad Ma'rufin Sudibyo. Ha, kan? Ini buku Indonesia ni tuan-tuan. Menceritakan bahawa Nabi SAW berpusing um, dari sudut maknanya kalau Nabi SAW asal mengadakkanlah Masjid Al-Aqsa Ha, Masjid Al-Aqsa Maka kemudian Nabi SAW telah pusing uh, Kalau Masjid Al-Aqsa tu dia punya bearing Kalau tuan-tuan ni uh, Kalau tuan-tuan yang belajar falak ni tahulah bearing-bearing ni kan Azimut ni Azimut arah kiblat uh, di, di ketika itu adalah 333 Menghadap ke arah Masjid Al-Aqsa Maka kemudian Nabi SAW di, di, dipegang Dari riwayat di, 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 Dipimpin oleh Malaikat Jibril Untuk Nabi SAW pusing daripada Masjid Al-Aqsa pusing ke arah Mekah ataupun ke arah Kaabah yang dari sudut uh, kedudukan di di perkampungan Bani Selamah itu ataupun di depan Madinah itu adalah lebih kurang 175 darjah ke sebelah daripada utara ke sebelah selatan. Uh, maka tuan-tuan uh, saya nak nak bayangkan macam mana peristiwa itu berlaku Allah Alam tuan-tuan lah, ya. Uh, ketika mana berlaku di perkampungan itu di mana para sahabat ketika itu Nabi SAW tanda salat jemaah. Maka ketika itu ikut sekali lah sahabat-sahabat tu ke belakang. Ha, ini antara gambar yang tuan-tuan. Alhamdulillah saya pun berkesempatan untuk ziarah di Masjid Qiblatai ni dan ketika masa mana masuk dalam Masjid Qiblatai ni ini mihrabnya lah menghadap ke arah uh, Kaabah ni. Cuma saya tengok ada ramai orang ambil ambil gambar di sebelah belakang tu maka rupanya tuan-tuan uh, di sini ada gambar dalam ni saya saya kongsikan ni uh, di sini rupanya dia letakkan tanda bahawa inilah arah kiblat yang menghadap ke arah Masjid Al-Aqsa tu. Ha, uh, arah Masjid Al-Aqsa itu tuan-tuan. Eh? Kalau kalau tuan-tuan boleh tahan sekejap saya saya kongsikan video uh, yang itulah. Ha uh, ini tuan-tuan menghadap ke arah um, Kaabah uh, dalam 175 darjah tadi saya saya kongsikan. Yang ini menghadap ke arah Masjid Al-Aqsa 333 tu lebih kurang. Ya, eh? ha uh, lebih kurang itulah. Ha uh, ya, eh, belakang. belakang. Uh, ini kalau tuan-tuan ada kesempatan bolehlah ziarah di masjid kiblat ini ha, dan tuan-tuan tapi jangan pula masuk dalam masjid itu tuan-tuan pinggung ke arah masjid al-aqsa tu ha nanti buat ajaran lain pula ha, okey baik okey jadi tuan-tuan uh, um, itu sedikit sejarah lah berkaitan dengan um, kaabah ini jadi saya rasa um, uh, tuan-tuan ini sahabat kita daripada ni boleh teruskan ni <tuh> <tik> tak apalah saya rasa saya pergi saya berhenti setakat sejarah ni nanti yang ini tuan-tuan saya akan saya akan sambung lagi ni insyaAllah untuk kita bincangkan berkaitan dengan penentuan cara mengetahui arah tapi dalam gambaran ni menunjukkan kepada kita bagaimana Kaabah itu kedudukannya um, di diukur uh, daripada sudut uh, sudut kalau kita tengok mana kedudukan uh, Kaabah itu dia tidak tepat ke arah utara selatan timur barat eh. Uh, tengok di sini tuan-tuan uh, kedudukannya hampir dekat sebelah macam sini ni macam di sebelah timur laut kan eh, sebelah tenggara lebih kurang gitulah dia punya kedudukan ni. apakah rahsianya wallahu taala alam lah tuan-tuan apakah rahsianya wallahu taala alam mungkin uh, tuan-tuan boleh rujuk pada tuan-tuan guru yang lebih alim lah berkaitan dengan apakah hikmahnya uh, bongkah ataupun uh, kedudukan square Uh, Kaabah itu dia tidak tepat ke arah utara Selatan, uh, tetapi dia uh, Sengit sikit, uh, tetapi Dari sudut uh, Kita biasa sebutkan ini Rukun Iraqi, Rukun Syami, Rukun Yamani, ya, Hajar Aswad Dan kalau kita pula, daripada Malaysia Ni, kita daripada sebelah Hajar Aswad dan Wallahu Ta'ala Alam tuan-tuan, apakah kelebihan uh, Kita daripada Malaysia ni, menghadap kiblat tu, menghadap terus um, Tepat ataupun menghadap ke sebelah Hajar Aswad Ni, Wallahu Ta'ala Alam tuan-tuan, baik Baik, entah uh, saya rasa setakat itu saja dulu untuk kita uh, malam ini insyaAllah tuan-tuan. jadi um, saya berhenti pada halaman 88 eh. Halaman 88 dalam peristiwa sejarahnya itu. Nanti insyaAllah kita akan sambung pula um, bagaimana cara mengetahui arah kiblat, Bagaimana cara mengetahui arah kiblat, insyaAllah tuan-tuan. Jadi saya ucapkan ya, terima kasih pada Ashabul Fadilah para satiza tuan-tuan guru sahabat-sahabat sekalian yang mengikuti program kita daripada awal hingga akhirnya uh, walaupun ada yang dalam keadaan kurang sihat uh, Allah Akbar, moga-moga Allah Ta'ala memberikan kesihatan kepada semua dan juga kepada sahabat-sahabat kita yang berada dekat maupun jauh tuan, tuan untuk kita sama-sama konsistenlah dalam dalam um, menghadiri kuliah-kuliah dan juga pengajian-pengajian telah dianjurkan oleh Bang Falak dan Sumber insyaAllah tuan-tuan doa ha, insyaAllah naik insyaAllah memberi keberkatan daripada malam uh, bulan syawal ini dan juga memberi keberkatan daripada menjadi ilmu kita ni insyaAllah lah moga-moga kita berdoa sikit uh, Moga-moga tuan-tuan Allah Ta'ala mengkabulkan doa kita دينك وبيكانيك الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم من يوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ولنعم عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا وصلاتنا واجتماعنا وبسار العملنا واغفر لنا ذنوبنا ولا تعذبنا يوم القيامة إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا وأن والدينا لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. الأحياء من المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزاء سيل الأسقام. اللهم اشفي مرضانا وصحي أجسادنا وشتي شمل أعدائنا وانصرنا على من آدانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل الإسلام والمسلمين. اللهم عز الإسلام والمسلمين. اللهم صل الإخوان المجاهدين المستضعفين في فلسطين وخصوصا في غزة في المقدرة في سوريا وفي ميامرا في كل مكان وزمان ومن مشارق الأرض إلى مغاربها. مغاربها. اللهم قوي إيماننا وحي صفوفنا <applause> واجمع قلوبنا على محبتك ارحمنا يا الله ارحمنا رحمن ارحمنا رحيم سهل أمورنا واسع رزقنا برحمتك يا رحمة رحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين تقبل الله منا منكم إنا منكم تقبل يا كريم إن شاء الله تنتن وقبل دعاء yang sama sama kita panjatkan ini yang berkat doa insyaallah yang tuan, -tuan aminkan Allah Taala memberikan kebaikan kepada kita di dunia akhirat dan kepada sahabat-sahabat kita yang masih dalam keadaan tidak sihat mohon Allah Taala memberikan kesihatan dan Allah Taala melindungi kita daripada pandemik Covid-19 ini dan Allah Taala beri bantuan uh, secara terus uh, kepada sahabat-sahabat kita yang berada di Palestin aku alika hadza al alazim assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh terima kasih tuan-tuan kita jumpa lagi insyaallah pada uh, minggu hadapan